Ready, Baba? Ador, mama pishino ador khela. Ador khedi ma. Ador khedi ador khedi ba. Kok chao nung bai. Kok sunu bolan te bisi. Nu mai lok sa kan sunu. Kok chade? Kok chade? Bawa kok chade? Sungguh tunggu. Ayang, go nak bersih bersih kah? Bin pi bay. Merelai tunggu. Kok chade? Papa. Papa nak aku tuju. Pisi yang payde sah? Gana payde? Gana ada payde? Pisi. Ah,